bottle ni. Air bottle ni. Oh, ramai dua orang. Okay. Atas, atas. Di baju atas tu. Healing, healing, healing. Kau okay ya? Okay. Aku kepung di belah sana. Okay. He's been. Dia boleh turun bawah tau. Mampus. Gak boleh tembak. Ha? Hati dia. Thank you. Belum mati budak tu. Mati, mati. Fuck! Last cap tu. Dua. A few moments later. Ada orang tu. Oh. Mati. Aku push dia, okay? Ini hacker. Hacker. Hacker, hacker. Wow, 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 wow. Oh. Wah, bingitnya. Ada orang? Baca kepala kau. GG. Aku nampak dia dekat sniper rock. It was at this moment that he knew. Bangga dia. Mampus kau. Tep bro. Klik guys. Orang dok. Ke kepala dia. Apa tu kau kepala dia buat?
sunyi je. Tungkau. Mati. Kami juga roh. Apa? Saya cari ikan rem. Rem nak lagi itulah. Banyak lagi nak. Okey. Jom lah, saya clear bilik glock dulu. Allah, apa buat? Oh, dia kat hujung tu eh, Hakim? Ha. Nabi tengah lawan dia. Bukan, dia dekat tangga hujung. Dekat tangga parking aku eh. Okay, kami. Kau terbawa kan? Kau pun dia terbawa. Aku kena. Eh, ada lagi hujung ni. Ada lagi dobel. Dah mati suang. Let lo, let lo. Now. Ah, segui. GG boys. Oi. Ramai. Okay, aku mati. Aku dah bunuh dua. The right position aku sini. So, aku, kalau ke sini aku dapat torek dia. So, kalau kick back aku akan dapat kepala dia. Okay. Oi. Oh my god. Hello. Aku lari dulu, aku lari dulu. Assalamualaikum. What the f*** is this? What the f***? What the f***, man? Kamu aku! Boleh, yeah. Pak! Ah, tak gila! Ah. Ni tak gila, bawah, kat bawah! Silo, silo, the net! Tunggu, tunggu, ni mesti turun bawah, eh? Pak! Dia turun bawah balik, eh? Dah, dekat-dekat dengan blue ni. Okay, okay. Aku naik. Mana dia? Sini. Aku tengah kejar dia. Aiden. Yeah, mati. So, dia orang pergi belakang. So, dah mati. So, dah mati. Ni aku eh. Wey. Mati. Net out. Wah, aku ke bawah. Dia dah lari. Dia bawa lari. Kau kepung belah sana. Dekat atas pun ada Robin, aku mati. Oh, dia dekat. Dia naik bodoh, tu dia mosh. Cik,
GG lah dia. Plank macam chat sekali pun macam tu.